Rasa Kak Am punya nasi kerabu ni. Sedap ah? Sedap. Sebab rasa fresh dia. Memanglah fresh. Kak Am masak mana pernah tak fresh. Tahulah. Sedap. Tak cepatlah. Dia lambat lagi. Ada solo. Apa? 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 Lambatnya dia. Nanti beruk pun sedap. Kalau sponsor melalui Wah dia, mesti sedap. Kalau tak ada, Wah tak lepas JS dia. Lepas JS lah. Tak lepas. Wah mana? Azirut mana? Azirut. Papen, makan. Kepuk. Sedap kau boleh dah. Kau tahu sedap. Bali. Kau sikit. Bali ni. Let's try. Ayam apa? Try keropok dulu. Try keropok dulu. Ayam cincang. Bali saya makan ni. Lagu saya kan. Ah, betul lah. Dah tu Amdan. Dah lah. Ni macam mana nak makan ni? Solo. Terbaik. Ya. So, kalau dengan JS kan? Yes. Kau apa? Nanti kau buka. Kak Ah. Berdoa sedap. Solok. Ha? Besarnya solok dia. Jangan salah macam dia. Lagu, dah. Kita kena gaul. Baru sedap kau? Sedap. Okay, lo gila. Sagu dia gini. Ah, ni sagu dia buh sini, ni salad lada dia. Ni gau. Gau gabih ni. Gau. Ni gau gini eh. Biar kata huduhnya makan gini. Dok memang sagu dia gini. Ha? Sagu dia memang huduh gini. Gau. Huduh eh? Mau huduh. Huduh. Makan gini. Suruh macam dikit kate. Sedap. Biasa sebab dulu eh. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Sedap, memang air. Memang air. Memang setiap Kelantan dia ni. Ha? Kamu Kelantan yang memang kompong. Memang lah, tokeh yang Kelantan. Yo, doh. Doh. Itu eh, boh. Kasih kamu, terima kasih, Kak A. Wisik kamu sedap do'oh dia ni. Tak nak tek sedap dia ni. Apa dia? Tak boleh nak tek sedap do'oh ni. Dah solok kamu lepas nak jumpa KN. Solok pakai lada kapung gini ni. Thank you, Kak A, deh. Saya Kak A. Ada ini. Kenapa mulut bibi tu macam kembang kecil begitu? Kak A kata. Bereh, boh. Makan apa, boh? Nasi kabu, boh. Ha? Nasi kabu, ha? Muka demo pun dia berkabu lah, boh. Kabu ni, boh. Tak apa, okey. Dah pintu lah buat sinyal Liza. Apa rasa ni, yuk? Entahlah, sedap mana. Malah nak pandang kamera dah.